Best tak dekat sini? Best tapi busuk tak sini ya lembu. Ya, lembu mana? Mana lembu? Lembu sita ada lembu. Ha, adik Afi, Afi, Afi kat mana? Ha. Nene. Apa? Nene. Oh, nene nene. Kakak. Nene nene. Okey dah, jom. Jom jalan, jalan sana. Abi ambil gambar. Pergi jalan dulu. Okey, naik. Okay, go, go, go. Go sana, Kak. Jalan elok. Okay. Go, dek. Go, go, dek. Cepat, dek. Cepat. Mu. Mana mu, dek? Hai. Okay, jalan. Laju jalan.